Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Salam IPGM, Peneraju Kecemerlangan Pendidikan Guru. Dengan mandat yang diberikan oleh Ketua Eksekutif kepada saya selaku pengerusi SPRK Kampus Jaya, dengan ini mengisytiharkan bahawa keputusan pilihan raya IPGM Kampus Jaya bagi sesi 2024-2025 adalah seperti berikut. Calon AMM bagi jawatan Biro Hal Ehwal Wanita. Calon M18 Nur Aisyah Akila binti Irwan menang tanpa bertanding. Calon AMM bagi jawatan Biro Kebudayaan dan Kesenian M22 Hamdi Sapiri menang tanpa bertanding. Calon AMM bagi jawatan Biro Akademik M23 Ismail bin Padu menang tanpa bertanding. Calon AMM bagi jawatan Biro Kerohanian dan Disiplin M01 Najwan Nakib bin Nasaruddin, jumlah undi 388. Calon M02 Riz Mayanti binti Nasir, jumlah undi 397. Calon M03 Muhammad Arif Helmi bin Syakrul Nizal, jumlah undi 330. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Riz Mayanti binti Nasir menang dengan majoriti undi 9. Calon AMM bagi jawatan Biro Perhubungan Domestik dan Antarabangsa, calon M04 Cornelius Carter Anak Charles, jumlah undi 94. Calon M05 Izzuddin Aiman bin Ayub, jumlah undi 193. Calon M06 Muhammad Azhari bin Jeffrey, jumlah undi 509. Calon M07 Nur Alia Farhana binti Taib, jumlah undi 281. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa calon M06 Muhammad Azhari bin Jeffrey menang dengan majoriti undi 228. Calon bagi AMM jawatan Biro Kebajikan dan Sosial, calon M08 Paul Reynolds Pontilas, jumlah undi 543. Calon M09 Arif Imran bin Azaman, jumlah undi 564. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Arif Imran bin Azaman menang dengan majoriti undi 21. Calon AMM bagi jawatan Biro Teknologi Maklumat dan Penerbitan, calon M10 Aminul Hakim bin Aziz, jumlah undi 539. Calon M11 Nur Aliyah Masyita binti Malawi, jumlah undi 626. Major. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Nur Aliyah Masyita binti Malawi menang dengan majoriti undi 87. Calon AMM bagi jawatan Biro Keusahawanan, calon M12 Muhammad Mifizal Akli bin Mahmud, jumlah undi 469. Calon M13 Chok Jimbo, jumlah undi 637. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Chok Jimbo menang dengan majoriti 168. Calon AMM bagi jawatan Biro ke College Kediaman, calon M14 Elisha Isabel binti Abdul Rahman, jumlah undi 328. M15 Muhazir bin Abdul Razak, jumlah undi 278. M16 Nur Laikah binti Abdul Rahman, jumlah undi 374. Calon M17 Muhammad Hadib Aiman bin Razali, jumlah undi 110.
Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa M16 Nurlaika binti Abdul Rahman menang dengan majoriti undi 46. Calon MAAMM bagi Jawatan Biro Sukan dan Rekreasi. Calon M19 Johnson Petrus jumlah undi 182. M20 Muhammad Syamirul bin Emir Hamzah jumlah undi 603. M21 Abilo Owen bin Jimmy jumlah undi 313. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Muhammad Syamirul bin Emir Hamzah menang dengan majoriti undi 290. Calon AMT bagi Jawatan Bendahari. Calon T08 Johan Jerome Donius jumlah undi 94. T09 Nur Hazika Nadira binti Muhammad Irfan Damton 77 undi. T10 Dixon Said Anak Jampang jumlah undi 89. T11 Nur Siti Aisyah binti Sabana jumlah undi 84. T12 Ahmad Izzat bin Zagina alias Sulaiman jumlah undi 101. T13 Nur Liana Atira binti Dini jumlah undi 94. T14 Riparetni Iparena anak Sila jumlah undi 96. T15 Muhammad Firdaus bin Wahyu jumlah undi 427. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Muhammad Firdaus bin Wahyu menang dengan majoriti undi 326. Calon AMT bagi Jawatan Setiausaha. Calon T05 Wanisa Eva Anak Anku jumlah undi 230. T06 Harry Emman Anak Gamson jumlah undi 320. Dan T07 Muhammad Nazwan bin Ismail jumlah undi 549. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Muhammad Nazwan bin Ismail menang dengan majoriti undi 229. Calon AMT bagi Jawatan Yang Dipertua. Calon T01 Muhammad Syahmi Haziq bin Sulaiman jumlah undi 370. T02 Muhammad Syafiq bin Muhammad Umar jumlah undi 316. Calon T03 Nur Sofia Wardina binti Muhammad Firdaus jumlah undi 207. Dan T04 Bradley Duncan Junius jumlah undi 204. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa Muhammad Syahmi Haziq bin Sulaiman menang dengan majoriti undi 54. Tahniah kepada calon yang berjaya meraih hati pengundi dalam proses pembuangan undi yang telah dijalankan pada 1 Februari 2024 bermula jam 7.30 pagi hingga 12.30 tengah hari. Pihak SPR Kampus Gaya berharap calon yang terpilih dapat menjalankan tugas dan tanggungjawab dengan penuh amanah dan dedikasi. Sekian, terima kasih.